Oke, guys, selamat datang ke channel Yohanisha. Oke, so sekarang kita nak lawan Manchester City, lawan PSG, MC lawan PSG. Sekejap. Ini lawan pergi ke yang daily training. Okay, masa untuk lawan Paris Saint-Germain. Main okay, jom kita main ni FIFA Mobile atau Mobile. Okay, mainkan Neymar, Mbappe, Messi, Neymar, Hakimi, Maguire. Oh. MC akan menang ni kalau saya terlalu keep in bay. Tak, saya pun dah cek ke arah. Cek sekejap ni mah, dia bagi dia lain. Habis selai. Haa, ni tu. Aduh. Dia kena kat kuning, guys. Macam. Abangku pulang dari sekolah. Abangku beli, abangku bawakan basikal. Kecil warna biru, boleh ku bawa ke mana-mana. Kring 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 kring. Wajah aku sudah berbunyi. Mari kami nyanyi, mari bersama dengan kawan-kawan. Kayak nampaknya bonjour yang spoken. Tapi Messi, kita tackle Messi. Kepala kamu. Bonjour. Bonjour. Semuanya. Saya cari bawa-bawa tu. Kelana baru. Masa kelana baru. Coca-Cola. Tapi apa benda ni? Masa sama apa? Apa ni? Sakit ni 5 orang kot. Yang perlu. Kota kelas. Sebenarnya kosong aku Barcelona. Aduh. Bonjour. Kena kat kuning. Ya, kalau ada. Kalau nama tu warna kuning. Ini macam bonjour ni. Nama dia warna kuning tau. Jadi. Lepas. Oh, nak cake. Shoot. Messi. Bapai. Messi, sama. Ini bapai. Mbappe. Baik.
Bonjour, Kak Kuninga. Hakimi, nomor dia, ini bagai, Angelino, dia siapa? Babe, handalah semua. Okay, so it's a good time with a carina. Like and subscribe to the channel, okay? Bye.